larian jejak Bukit Keluang atau lebih dikenali dengan nama Bukit Keluang Trail Run 2018 mendapat sambutan hebat dengan penyertaan kira-kira 1,000 peserta. Program ini merupakan acara julung kalinya diadakan di daerah Besut, menawarkan hadiah lebih daripada RM10,000 dengan memperkenalkan dua kategori utama, iaitu acara katang melibatkan 6 km dan acara nelang sejauh 4 km. Pengerusi Jawatankuasa Sumber Manusia Keusahawanan Industri Mikro dan Hal Ehwal Penjaja Haji Muhammad Nur Huzaini Abdul Rahman berkata, program seumpama ini mampu mempromosikan lagi sektor pelancongan yang ada di sekitar daerah Besut ini. Di samping kita menganjurkan program seperti ini, kita boleh mempromosikan pusat pelancongan yang ada di Besut ni, khususnya Bukit Keluang ni, kepada negeri-negeri yang berjiran dan seluruhnya di seluruh negara kita. Beliau berkata demikian ketika ditemu bual oleh pihak TV Darul Iman selepas menyempurnakan majlis penutup dan penyampaian hadiah di dataran Bukit Keluang, Besut, Terengganu. Program ini merupakan anjuran TAC Outdoor bersama Geng Super Hitam dengan kerjasama Kerajaan Negeri Terengganu.